Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, jadi kita tengok pada soalan tutorial nombor 1. Okay, tajuk function. Okay, so the function f and g are defined as follow. Ini bagi function f and g. Okay, question A. Determine whether the function f is one-to-one or not. Okay, give the reason for ya answer. Okay, so kita nak tentukan f ni adalah one-to-one or not. Kalau kita nak tentukan f ni one-to-one or not, kita kena guna horizontal line test, HLT. Ada short form dia HLT. Tak saya pergi cari kat Google, HLT. Okay, kalau gelak lain memang salah tu. Okay, so kita nak tentukan f ni one-to-one or not. Okay, so f of x sama dengan x square tolak 1. Okay, kita tentukan dia one-to-one or not. So kita kena lukis graf dah. Okay, kalau kita nak lukis graf dia, kita kena tahu bentuk shape of curve, whether the maximum or minimum. Okay, lepas tu kita kena tahu y-intercept. Okay, y-intercept, lepas tu x-intercept. Itu tak payah sebenarnya y-intercept ni, just axis symmetry. Okay, so x square minus 1 ni, dia bentuk dia, okay, bentuk dia mestilah minimum lah. Sebab perkali bagi x square ni adalah positif kan. Bila positif, bentuk dia minimum. Bentuk dia macam ni. Okay, so sekarang kita nak tentukan y-intercept lah. Kita nak tentukan y-intercept. Y-intercept ni dia hanya berlaku bila f kosong. Bukan f sama dengan kosong. I mean f of 0. Bila x sama kosong, senang cerita x sama kosong. Jadi f kosong sama dengan 0 kuasa 2 tolak 1 sama dengan negatif 1. Ini cara nak cari y-intercept. Okay. Axis symmetry. Axis symmetry ni actually x sama dengan negatif b over 2a. 3. X sama dengan negatif b. B ada tak sini? Ni. A dia ada 1. B sama dengan 0. C sama dengan negatif 1. B adalah 0. Negatif 0 per 2 kali 1 sama dengan 0. Okay, so axis symmetry dia adalah 0 lah. Okay, jadi ini adalah paksi Y. Okay, kemudian ini adalah okay, ini adalah paksi X. Okay, ini adalah paksi X. Ini adalah paksi X. Okay, paksi simetri dia adalah 0. Ini adalah paksi simetri dia. Paksi simetri dia dekat sini bila X sama 0. Ini paksi simetri dia. Okay, kemudian kita nak buat apa lagi? Y-intercept dia adalah negatif 1. Okay. Buat alam kum. Settle. Macam tu je. Okay. Domain dia bagi X is real number. So tak ada apalah. Okay. Soalan sekarang ni bukan minta sketch. Dia minta one to one ke dot. Okay. Kalau nak tentukan one to one ke dot, kita guna horizontal line test. So horizontal line test dia macam ni. Okay. Bila dia bersilang, okay, kamu kena tengoklah dia bersilang kat berapa tempat. Ni satu tempat, ni dua tempat. Satu, dua tempat. Okay, so kamu kena kata, since the horizontal line is passing through bukan passing through, it's passing at 2 points. So the function is not one to one. The function is not one to one. Okay, so the passing kat dua tempat ni. So function ni bukan one to one. Okay, dia bukan one to one.
not 1 to 1. Okay. Okay, kemudian soalan seterusnya dia kata apa? Dia kata give the reason for your answer. Sebab apa hang kata not 1 to 1? Sebab the function is not 1 to 1 because apa? Because the function is many to 1. Okay, so A dah sudah. Okay, soalan B, find G inverse and G inverse of F. Okay. Okay, find G inverse and G inverse of F. Okay, so soalan B jawab sini lah. Okay, so kita nak cari G inverse. Okay, G kita adalah e to the power of negative x. Gx sama dengan e equals to negative x, where x is subset of real number. Okay, kita nak G inverse. Okay, so macam biasa lah, G inverse, just bubuh G inverse je ni. Okay, sama dengan E kuasa negatif G inverse X. Sama dengan bila G inverse X. Oh, I forgot. Saya terlupa. Okay, sebelum kamu guna method tu, kamu kena state dulu. Kamu kena kata G inverse X sama dengan X. Okay, so kamu masuk G inverse ni dalam ni, kamu akan dapat G inverse X sama dengan E kuasa negatif G inverse X. Kita dapat dua benda yang sama dengan X lah. E to the power of negative G inverse X equals to X. Okay, kita nak G inverse X. So, ni E kan. So, boleh natural log dua ln. Okay, natural log E akan jadi 1. Turun dulu negatif Gx. Natural log E sama dengan natural log X. So, negatif Gx sama dengan, ni jadi 1. Ni sama dengan natural log X. So, G inverse G inverse X sama dengan negatif natural log X. Okay. Soalan kemudian dia kata, and okay ni, G inverse of F. Okay, maksudnya kalau dia nak, ni kita dah jawab. Ni kita dah jawab untuk G inverse. Okay, sekarang kita nak cari G inverse. G inverse of, bukan of, dia circle. G inverse circle F. Okay, sama dengan G inverse Fx. Nampak? G inverse Fx. So, kita nak cari Fx. Fx dia adalah x square minus 1 kan? Okay. So, kita tengah cari G inverse x square minus 1. Okay. Sama dengan G inverse kita adalah negative natural log x. Negative natural log, maksudnya lah x square minus 1. Okay. Or kamu boleh kata natural log x square minus 1 to the power of negative 1 natural log 1 over x square minus 1. Tapi saya rasa bentuk ni lah paling mudah pun. Bentuk ni macam buat je 2 kali je kan. Bentuk yang last tadi tu kan. Okay. Determine the domain of G inverse. Okay, G inverse. Okay. The domain of the G inverse. So, G inverse ni, okay, kita jawab soalan C. Okay. Tadi kita dapat G inverse X sama dengan natural log, negative natural log X. Okay. So, the domain dia adalah, macam nak cari domain dia? Dalam log ni, dia tak boleh negatif. So, X mestilah greater than 0 lah. Okay. So, domain dia apa dah? Ni je lah domain dia. Okay. Atau kamu boleh cakap dalam ni. Apa?
0 positive infinity. Wait, dia tak stop Okay, 0 until positive infinity. Okay, kalau kamu nak tulis macam ni, kamu tulis macam ni. The domain of G inverse X is, buka bracket ni, X, palang ni kan, X is greater than 0, where X is real. Okay. So, habislah soalan A, B, C. So, itu untuk soalan nombor 1.